Fukuoka. Mai sini. Hai Sam. Ya kak. Sudah datang? Dah. Kenapa ni? Adik bawa balik hospital. Cuba tengokkan ni punya report. Membandingkan kakak ni kan nurse. Kan nurse faham. Dah kena kencing manis? Okay. So, adik tahu ke apa yang doktor dah cakap mengenai penyakit ni? Ya, adik tahu orang kasi ubat, ubat makan sama injection yang insulin. Itu je. Okay. So, adik ada kena kencing manis type 2. Kencing manis ada dua bentuk lah ya. So, one is type 1, so is type 2. So, adik punya kerana selalunya lah kerana cara pemakanan kita ataupun kita punya lifestyle. Okay. So, daripada surat ni, kakak dapat lihat yang adik ni ada ubat. Ubat tu macam ubat lah. Satu adalah injection dan lagi satu ialah ubat tablet lah untuk kontrol adik punya sugar. And apa yang kakak lihat ni, adik punya HbA1c is 12.6%, which is very high. Kalau 12.6% kan, kalau tak kontrol kan, boleh ada banyak komplikasi. Salah satunya, adik boleh kehilangan mata, adik boleh ada sakit jantung, adik boleh ada potong kaki. Adik nak ke sampai ke situ? Tak nak kan? So, yang normal HbA1c ni. HbA1c ni adalah darah yang diorang cek. Diorang akan cek gula dalam darah tu an average of every 3 months lah. So, sekiranya kalau HbA1c tu above 7%, is very high lah bermakna. So, adik nak kena kurangkan lah HbA1c ni. Tadi kat hospital, dietitian cakap macam-macam benda tak boleh makan. Ni tak boleh makan, tak boleh makan. Nak kena kurang ni, kurang tu. Macam mana ni, stress lah nak makan. Betul. Faham. Jadi, masakan Melayu. Masakan semua yang macam ayam lemak, cili padi. Ada lemak-lemak kan, jantan ni semua. Betul, kakak faham. How? Ya. So, kalau kita... Okay, so ada dua cara. Satu, kalau kita pergi keluar, kita kena pilih makanan yang berkhasiat lah, yang ada ini, yang triangle tu. Tetapi, kalau kita dekat rumah, kita masak sendiri. Masak apa? Kalau tadi adik cakap pasal masak lemak, apa tu, macam lodeh ke, atau ayam masak lemak kan? Ataupun kita kan suka makan rendang. Suka kan makan rendang. Tapi rendang tu dia punya kadar apa, kolesterol tu tinggi kan, pasal ada santan. So kalau nak masak rendang tak ada santan, kita boleh gunakan benda-benda yang berkhasiat. Salah satu caranya ialah kita menggunakan daging. Bukan daging yang ada kadar red meat ataupun daging yang merah macam daging daging lembu ataupun daging kambing, tetapi kita gunakan daging ayam is white meat. So kadar proteinnya lebih tinggi. Lagi satu, kita boleh tukar santan kepada yogurt ataupun susu cair. Yang ada triangle tu, yang ada triangle. Okay, cakap pasal masak-masak ni, cakap masak apa? Let's see Okay, adik suka makan roti tak? Boleh lah. Okay, so kita masak. Kita buat roti, buat sendiri dengan rendang ayam. Roti buat sendiri? Bukan beli yang kat kedai? No, kita jangan beli kat kedai. Pasal kat kedai kita tak tahu apa yang diorang letak. Jadi kita akan buat roti sendiri. It's very simple. Okay. So roti apa kita nak buat? Kita akan buat roti, plain buns, soft plain buns dengan kita menggunakan sedikit bijiran. Macam kakak akan gunakan a bit of sesame seed. Okay, roti ya. Lepas tu roti makan dengan apa? Makan dengan rendang lah. Makan dengan rendang? Rendang. Rendang ayam. Tunggu apa lagi, jom lah. Okay. Okay, kita sekarang nak buat roti. Okay, so kita perlukan. Okay, dalam bowl ni, dalam mangkuk ni kakak ada campur yeast dengan gula.
Instant yeast tu ragi lah. Ragi. Okay, yang ini air suam. Okay. Air suam. So sekarang kita nak proof dia punya yeast dulu. Okay. So kakak letak air. Okay, kakak dah transfer yeast ni. Yang tadi tu kita letak dalam bowl ni. Transfer dekat beaker ni supaya dia boleh naik lah. Okay, dia boleh kembang. Air panas. Bukan, air suam. Okay. So, ni perlukan suam. Because yeast perlukan gula dengan air suam supaya dia boleh activate. Okay? Oh. So, sekarang kakak menggunakan KitchenAid. It's a mixer lah. Okay? And kakak gunakan ni hook. Okay, supaya nanti kita punya roti tu akan macam kena pukul gitulah. So, dekat dalam sini, kakak ada tepung. Bread flour. Okay, we need to have high protein untuk buat roti supaya roti kita tu akan berkembang dan dia tak jadi macam keras lah bila kita makan. And dekat dalam sini juga kakak ada letak susu, susu tepung dengan garam. Okay? Okay, so sekarang kita nak tunggu sekejap dia punya apa ni? Dia punya ragi ni atau yeast ni berkembang. Okay? So probably about 5 minutes like that. Yang penting kalau kita nak buat roti ni, dia punya yeast tu masih berkembang. Kita mesti tahu yang is activated. Kalau dia tak activate, nanti kita punya roti tu tak naik. Okay? Dan selain daripada tu, kakak pun menggunakan butter untuk melembutkan dia punya roti. Ni butter, any butter ke? Any types of butter. Not specific, macam low fat ke? Yes, it's better to have low fat for people with chronic conditions lah. And then kakak menggunakan telur satu biji supaya dia punya roti tu lembut, gebu nanti. Okay, so kita tunggu sekejap untuk untuk apa ni, dia punya yeast ni berkembang. Okay, so selalunya kalau nak tahu kalau yeast ni aktif ke tidak, you cium bau dia. So kalau ada macam bau-bau macam macam roti lah, bau ragi tu you tahu lah yeast tu berkembang. Nanti dia akan jadi very frothy, macam bubble-bubble dia tu. Macam ni lah. You can see bubble-bubble, nampak? Bau sikit. Tu bau sikit lah, nanti tunggu sekejap. Nanti dia akan naik lah. Okay. So in the meantime, kakak akan on this, kita akan mix dia punya flour. Pasal tadi ada apa tadi tu? Tepung garlic, tepung bread flour dengan susu, dengan garam. So we'll put on a little sikit lah. Okay. Looks like our yeast tu dah activating. So macam ni. Okay, kalau you all nampak lah macam mana you nak tunjukkan ya? Okay, dalam macam ni, kita punya yeast tu dah, kata dah bagus lah. Selalunya, kakak akan proof yeast ni dalam masa 15 minit supaya dia lebih kembang. Tapi memandangkan kita tengah live kan, jadi kakak shorten lah. Nanti kita masukkan and then we will let the yeast dengan roti tu berkembang sendiri lah. So, I'm going to add this. Kita letak pelan-pelan lagi. Kita letak pelan-pelan. Biar dia punya roti tu bergabung dengan air, dengan ragi dan juga gula. Remember, kita nak makan dengan rendang kan? So takkan tak nak, tak nak terlalu blend lah. Dia akan macam kena tumbuk tu. So this is important. So selalunya kalau kita buat roti, kalau kita pakai tangan, kita nak kena uli dia dan kita akan lipat dia berkali-kali. Tetapi untuk dapatkan efek yang macam tu, kita gunakan mixer ni, dia akan have the same effect, which is better lah. Dia akan
letak ni, telur sekali. So from time to time, you nak kena keluarkan. Then you nak kena apa ni? Kasi dia rest kejap. Okay, what I'm doing right now is actually macam nak stretchkan dia punya gluten lah. Dia punya high protein kan. So nanti, okay, this has to be careful lah. Pasal benda ni berat kan. Okay, so you can see here. Tengok ni. Dia belum lagi maximize lah. Belum lagi stretch to the limit. So dia kalau kita nak make sure yang dia betul-betul nanti fluffy eh. Bila you stretch, nanti you tak nampak ni pecah-pecah ni. Dia akan jadi macam transparent nanti. Okay. So sekarang I just have to pusing-pusingkan dia sikit lah. Okay, nanti bila towards about after 5 minutes, nanti akak akan letakkan butter supaya dia lembut. Okay, and I also want to add some apa tu? Oats. Supaya dia lebih berhasiat lah kan. Okay, let's mix. So you see, lepas 5 minit dia macam ni. Tengok ni. Kan? Tapi dia masih belum lagi elastik. Okay, so kita perlukan mix dia lagi. Dan sekarang kita boleh letak butter lah. Okay, supaya dia lembut. And at the same time, I'm putting in roll oats. Okay, ni roll oats eh. Okay, I nak masukkan dulu. So you see, right now it's actually very nice eh, gebu eh. So it's quite elastic lah ni. So ni own version of whole meal bread lah. Homemade, whole meal. Itulah dia. Okay, so sekarang, kakak akan letak olive oil. Okay, so I pakai extra virgin olive oil. Okay. Extra virgin. Extra virgin olive oil. And ni ada triangle ni. So it's a healthy version. So sekarang I will just put all over dia punya apa ni? Dia punya bowl ni. Okay, dan kita akan tinggalkan dia. So that it will double lah the size. So tinggalkan berapa lama? Usually about 45 minutes to 1 hour or even 2 hours. The longer, the better. Jadi dia akan kembang, lebih besar lah. Okay, sementara tu? Sementara tu kita akan masak rendang. Okay. Kita nak masak rendang sihat. Rendang ayam lah. Okay, so kakak ada ayam. Ayam. About 2 kg. Dah ke? Isilah, isi ayam. Tak kisahlah, doesn't matter lah, whatever kan. Yang boleh masak lah, senang nak masak lah. Masuk potong kecil-kecil lah kan. Okay, then I ada all the blended stuff. So, apa-apa guna yang tak blended? Okay, you come here lah. Kalau you nak tengok. Okay, so kakak ada bawang putih. Bawang putih. Bawang merah. Bawang putih.
Okay, cili kering. Then halia. Ni serai lengkuas. Okay. Ini semua dah blend lah. Semua dah blend. Senang kan nak masak? Lepas tu dekat sini, saya gunakan minyak sayur. Minyak sayur pun yang kata orang itu sehat jugalah. Okay. Yes. Kita pakaikan. Okay, kasih kecil api dulu. Okay. Dan ni bahan-bahan kering. Kada kunyit. Kunyit pula. Daun kunyit. Daun kunyit. Daun limau. Semua kakak dah gunting-gunting. Saya halus. Then ni, ni chili powder, black pepper, lada sula dengan sedikit perasa. Dan sini ada garam, kau perlu. Sorry. Ni ada ketumbar dengan jintan manis. Dan ni ada buah keras. Ni yang dah kakak dah tumbuk lah. Buah keras. Okay, so kita panaskan panaskan apa tu? Minyak dia dulu. So, tunggu apa? Minyak mendidih? Minyak panas lah. So, so bila minyak dah panas, kita akan masukkan okay. So, bawang. Bawang putih. Yang ni halia. Bawang putih. Okay, slow-slow je. Goreng sampai dia garing. Okay, lagi satu. Serai lengkuas. Kalau masak rendang macam ni, serai lengkuas kan? Kacau. Habis yang masak tu pakai kerisik-kerisik tu? Yes. Kerisik mesti ada. Kalau tak ada, tak lemak. Tapi kita jangan pakai banyak-banyak lah kan? Reski. Yang ni, kak goreng dulu. Sekarang kakak buka api dia besar sikit lah. Okay, sampai bawang dia naik lah. Okay. Baru kakak letak cili. Okay, ni tak ada apa tu, berapa banyak nak gunakan ni kakak agak-agak je lah kan. Pasal ayam ni banyak kan. 2 kg. Pasal ayam ni akan kecut. Jadi kita je bahan-bahan pun nak perlu banyak lah. Nampak tak? Nampak. Ini bila dah naik bau kan, lepas tu kita tambahlah cili dia. Okay, kalau siapa yang tak ada cili kering, boleh gunakan cili bor. Yang best tu cili kering lah. Jadi kita kan masakan ni cuma akan rasa lebih kurang lah. Okay, lepas tu okay, one thing about cili bo is that cili bo pula. Kalau cili bo tu ada bahan pengawet lah kan. Ada preservatif. Kalau cili kering, you tak kena buang dia punya biji. Kalau you tak nak dia jadi terlalu pedas. Okay, sekarang kakak ada ketumbar dengan jintan manis ni. You kakak nak add. Okay, this will bring more fragrance to the rendang. Dan important ni, ni buah keras. Okay, ini akan menambahkan dia punya kelemakan lah. Buah keras ke orang putih? Tak pun.
Candle nut. Candle nut. Eh, pagi mesti. Pagi siapa nak pagi? Okay, so kita nak kasih dia tumis garing lah dulu. Okay. Dia dah garing sikit. Okay, kakak tambah ni. All yang spices yang lain. Black pepper, white pepper, chili powder. Dengan a bit of seasoning. Kalau tak nak pakai seasoning pun boleh. It's up to you lah, okay. Tapi kalau masak, dia boleh tambahkan garam dengan gula je lah. Kalau tak nak gula, kita boleh gunakan benda lain. Macam tomato ke, untuk kasi dia manis lah. Okay, now I have these two. This is daun limau and this is daun tiga. Eh, tak ada yang fresh. This is all frozen. Saya nak masukkan sekali. Okay. Ini dah macam ini nampak kan? Ini dah nampak garing. Then dia letak ayam. Ini ayam-ayam ni semua akan kecut nanti. Okay. So kita kasih dia sebati. Okay, ayam cepat masak eh. Kita kasih dia sikit-sikit dia punya api. Nanti dia akan naiklah dia punya minyak tu. So kita tunggulah. Okay, dan sini kakak ada asam sikit. Okay, kita letak asam. Okay, kalau kurang asam, nanti kita adjust lah. Okay, sekarang adik ambil gambar dari sini, daripada atas. Ambil gambar. Ambil gambar. I mean, kamera kat atas lah. Oh. Boleh tengok ayamnya tu. Dia dah setengah masak. Okay. So, sekarang kita boleh letak susu cair. Okay, I nak tunjukkan you. Ni, low fat, high calcium condition. This is evaporated milk. Oh. Kalau nak lagi berkhasiat, boleh pakai yogurt. Okay. Tapi sekarang tengah musim Hari Raya Cina, yogurt pun tak ada, jadi kita pakai susu cair aja. Okay, kita pakai about half a tin. Okay. Dan kita pun stir. So, kacau-kacau sampai kering. Kacau sampai dia kering. Berapa lama ni?
Maybe about 30 minutes, I think. Okay, so kena letak garam sikit. Okay, bagus. Boleh gunakan Himalayan salt. Okay, today I don't have. Okay, so you can use that lah. Okay, nanti kita nak tunggu dia sampai dia masak. Okay, I nak tutup ni dulu. Sekarang kita akan letak kerisik. Tapi kita tak akan letak banyak-banyak lah. Memandangkan ini untuk setengah je lah. Okay. Kerisik apa je yang you ada boleh? Oh, tak boleh banyak-banyak kan? Banyak-banyak lah kan? Aku rasa sini je. Ini akan melemakkan lagi rendang ayam ni. Wangi tak? Nah, tengok ni. Nampak ni. Okey. Efek sama macam macam kita letak santan. Okey. Sekarang saya cuma nak kasi dia kering lagi sikit. Okey, tengok ni. Ayam punya pun dah lembut, senang. Senang nak makan nanti. Okey. Rendang ayam berkhasiat. Tak gila. Selamat datang kedai saya. Tengok ni. Sedapnya. Nanti kita nak makan dengan roti lah. Okey. So actually nak kasi kecil lagi api sampai dia totok kering. So sekarang kita pergi ke roti. Kita nak uli roti kita. Tengok ni. Roti dah naik gebu je, kan? Ui, bestnya. Okay, ni part yang paling best sekali, okay? I suka sekali part ni. Ni nak tunggu I tengah marah dengan orang. Pap. Okay, this is to remove the carbon dioxide. Kan, ingat tak? Kita kan pakai ragi, kan? Jadi, bila dia tengah ferment tu, dia membesar, kan? Dia akan release carbon dioxide. So, benda tu kita tak nak. Kita nak tengok ni. Berapa besar ni. Jadinya lembut ni. Okay. So actually kita tak payah buat apa-apa. Kita tak payah nak buat apa-apa. Banyak lah. So what I'm going to do is I nak bagikan dia. Okay, kalau you nak perfect, you can use a weighing scale. Tengoklah berapa, berapa apa, berapa ketul dia jadi ni. Tapi saya pakai ni je lah, pakai tangan je. Okay, so what I do is macam ni je. Pakai tangan I. Okay, I bulat-bulatkan dia. Then you're going for another second fermentation. Okay, tapi dia dah bulat-bulat macam ni kan? Okay, now what I'm going to do is I ada serbuk roti or breadcrumbs. Okay, ni breadcrumbs pun buat sendiri. Kombi? Okay, so I letak macam ni. Okay. Okay, so actually this is also called the pedesco bun. Dekat orang Filipin panggil dia pedesco bun because usually it's supposed to be sweet and nice to eat lah. Then kita akan roll dia dengan breadcrumbs. Okay. And I akan letak dekat sini.
kasih dia kembang. Okey. So roti ni dah elok dah. Okey, so sekarang ni egg wash. Okey. Saya akan letak kat atas roti ni jadi dia betul keemasan-emasan lah, like golden brown like that. Then kita panaskan oven. Berapa lama nak bakar ni? For about 20 minutes. Tapi kita nak panaskan oven dulu lah. Okay. Okay, 480 degrees. Okay. Dan dia nak kasi kita nak kasi dia naik dulu lah. Okay, so I do it. I akan potong. Okay. Kasi dia design sikit. Okay. Kita kasi dia naik about another 10 to 15 minutes. Okay? Okay. Dan sekarang I nak check my rendang. Okay, rendang tu dah masak. Dah pekat. Hey, Luffy. Tolong share lah, Luffy. Thank you. Okay. So, ni dia. Rendang dah masak. Sekejap, eh. Share life, share life. Please share life, thank you. Okay, so inilah hasilnya rendang ayam yang menggunakan susu cair, low fat. Kak, oh kak, dah siap belum kak? Okay, yang mana satu ni nak potong? Yang satu pilih. Yang mana satu nak potong? Ambil lah, saya ambil ni. Haa, tengok tu. Masya Allah. Masya Allah. Satu. Panas. Dah tak payah nak pergi kedai kan? Buatlah roti sendiri. Berhasiat lagi. Ada roll oat. Lembut juga ya kak? Bukan lembut juga, memang lembut. Tapi kalau dia dah tersejuk, dia tak keras sangat kan? Macam roti Perancis. Tak. Dia lembut dan dia tak keras. So dia masih mintin. Masih mintin lah. Okay. Kan? Okay, nanti. Okay, so silakan. Alright. Rasa. Okay. Oh, sorry, tadi lebih cepat-cepat. Okay.
mula dengan ni dulu. Bismillah dulu lah. Sedap kan? Dia punya rasa rendang tu masih maintain dan normal punya rendang walaupun dah tukar apa apa yang low fat milk tu kan. Masih maintain juga. Ya, pasal kita banyak menggunakan rempah ratus yang berkhasiat lah. Kita tak letak banyak bahan-bahan pengawet.